Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca Quran Surah Kahfi. Lepas baca, duk nengung. Nama diberi Dennis Lutfi dari SK Batu 48 Dungu. Hari ini saya ingin menceritakan tentang kisah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Hamzah bin Abdul Muttalib. Siapakah Hamzah bin Abdul Muttalib? Hamzah bin Abdul Muttalib ialah saudara susuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilahirkan sama tahun dengan Rasulullah, iaitu pada tahun Gajah, dan juga merupakan bapa saudara kepada Rasulullah. Walaupun Hamzah bin Abdul Muttalib masih belum memeluk Islam di awal perkembangan Islam, namun cintanya terhadap Rasulullah sangatlah mendalam. Beliau mendapat hidayah memeluk Islam selepas membantu Rasulullah yang telah diganggu oleh orang kafir Quraisy. Selepas memeluk Islam, Sayyidina Hamzah telah dilantik untuk menjadi panglima di dalam Perang Badar kerana kegagahan dan keberaniannya. Di dalam Perang Badar, ramai tokoh-tokoh kafir Quraisy yang terbunuh, termasuklah Abu Jahal, Syaibah bin Rabi'ah dan Umayyah bin Khalaf. Akhirnya, beliau bersama tentera Islam yang lain mendapat kemenangan yang cemerlang. Oleh itulah, beliau mendapat gelaran Singa Allah. Di dalam Perang Uhud pula, beliau telah dilantik untuk menjadi pembantu pasukan Islam. Tetapi di dalam peperangan inilah beliau telah gugur syahid. Beliau telah dibunuh oleh Wahsy manakala Hindun memambah limpanya. Ketika mayatnya dibawa kepada Rasulullah, baginda memandangnya dengan terharu. Rasulullah pun berkata kepada para sahabat yang lainnya bahawasanya Sayyidina Hamzah telah tertulis namanya di penduduk langit yang ketujuh. Beliau dikebumikan bersama-sama bapa saudaranya iaitu Abdullah bin Jash. Kisah ini telah dipadankan daripada buku cerita yang bertajuk Hamzah bin Abdul Muttalib yang telah ditulis oleh Muhammad Syahrizal bin Saleh. Pengajaran yang kita dapat daripada cerita ini ialah yang pertama, sebagai umat Islam, kita perlu saling bantu-membantu di antara satu sama lain jika ada yang di antara kita ditimpa musibah. Yang kedua, kita perlu redha dengan ketentuan Allah. Dan yang ketiga, kita juga perlu menanam sifat kasih sayang di dalam diri kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.